Malaysia mengalu-alukan minat ditunjukkan pelabur antarabangsa untuk terlibat sama dalam pelaksanaan dasar kerajaan. Perdana Menteri berkata keyakinan pelabur itu mencerminkan asas kukuh kerajaan madani dalam melaksana dasar yang menyokong rakyat dan perniagaan. Terdahulu, Datuk Seri Anwar menerima kunjungan hormat daripada pengerusi China Silk Road Group, Dr. Yan Lijin, diiringi pengerusi China Tianying CNTY, Yang Shengjun dan pengerusi Cheng Li Special Automobile Limited, Cheng Aulo. Pertemuan berlangsung di Putrajaya. Perbincangan tertumpu kepada sokongan teknologi dan pengetahuan khususnya mengenai pelaksanaan Pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Nasional NETR.